Gemenceh Bol Film. Sinopsis: Syafiq, Amin, Fauzi, Rashid, Azab dan Syukri ialah 6 budak lelaki berusia 10 tahun yang tinggal di Bukit Rokan, Gemenceh, digelar 6 Jahanam kerana sentiasa menimbulkan masalah. Sama seperti kebanyakan orang sebelum mereka, budak-budak itu tidak punya apa-apa untuk dicita-citakan dan masa depan nampaknya tidak begitu menjanjikan sehingga mereka bertemu dengan Cikgu Azman. Ditugaskan oleh pengetua untuk mengeluarkan budak-budak itu dari jalanan, Cikgu Azman memulakan program latihan kriket walaupun dia tidak mempunyai pengetahuan tentang sukan itu. Setiap hari lepas sekolah, dia menjadikan misi peribadinya untuk menjejaki setiap budak lelaki itu. Tidak kira bagi mereka cuba memperdayakannya. Ketika Azman menjalin hubungan dengan budak-budak itu, dia mengenali bakat terpendam dalam diri lelaki masing-masing dengan kekuatannya sendiri. Tidak lama kemudian, Azman memulakan perjalanan yang mustahil untuk menyediakan budak itu untuk pertandingan. Tiada siapa yang percaya budak-budak kampung ini boleh menjadi atlet sebenar. Malah, budak-budak itu sendiri mengatasi satu demi satu halangan Azman dan anak-anak lelaki itu. Sejauh mana mereka boleh pergi? Gemenceh Bol dahulu dikenali sebagai Adi Wira 2. The Gemenceh Bol ialah sebuah filem biografi sukan drama Malaysia 2023. Arahan Eric On dan Jason Chong, terbitan bersama So Picture, GV Corporate Adversary dan Astro Show. Filem ini diilhamkan oleh Khairul Ikhwan yang berasal dari Gemenceh, merupakan kesinambungan dari filem Adi Wiraku 2017, Arham Eric On. Ia dibintangi oleh Pekin Ibrahim, Dato' Ahmad Tamimi Serika, Zaidi Omar, Farah Ahmad, Azman Hasham Hassan, Ida Moim, Along Izwendi dan ramai lagi. Ia dijangka telah ditayang pada 26 Oktober 2023 dan sekarang telah ditayangkan. Para pelakon utama: Pekin Ibrahim sebagai Cikgu Azman, Cikgu Disiplin Sekolah Kebasaan Bukit Rokan Utara; Ahmad Tamimi Serga sebagai Guru Besar Sekolah Kebasaan Bukit Rokan Utara; Zaidi Omar, Farah Ahmad sebagai Ibu Syafiq, Azman Hassan, Ida Moim, Along Izzendi, Di Boy Hamdan sebagai ayah kepada Fauzi, Dennis Kumar sebagai jurulatih SKDP, Farah Fazana sebagai dirinya sendiri, pelakon kanak-kanak Akhir Yaya sebagai Syafiq berdasarkan watak Syafiq Sharif, Syed Ahmad sebagai Rashid, Ayik Haris sebagai Fauzi, Kimi Norai sebagai Amin, Izzuddin sebagai Syukri, Amir Kuzik sebagai Azab. Penggambaran pada tahun 2019, penggambaran utama bermula pada 2019 di Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur, di mana Pekin Ibrahim telah memaknai satu gambar di Twitter, kini dikenali sebagai X, beliau, di mana praproduksi dijalankan ketika itu. Pengeluaran pada asalnya filem ini dijadualkan ditayang pada tahun 2020 menurut Soul Picture, tetapi ditunda akibat pandemik COVID-19 yang melanda satu dunia termasuk Malaysia, menyebabkan filem ini bersama-sama Abang Fadil 3, Polis Evo 3, Mekamatu ditunda juga terbentang Astro Show.
Menurut jadual asal Astro Show, filem ini sepatutnya ditayang pada November, iaitu selepas Rahsia. Ia juga sepatutnya tayang pada Oktober tetapi diawalkan kepada Ogos, dan sebelum filem The Expert ditayangkan pada Disember 2023. Walau bagaimanapun, filem ini diawalkan itu pada 26 Oktober, iaitu tarikh yang sama dengan filem antarabangsa Five Nights at Freddy's dan Saw X. Pemasaran Astro Show membuat naik teaser filem pada 22 Ogos 2023 dengan menedahkan tarikh tayangan filem itu pada 20 Oktober 2023. Trailer dan poster filem dimuat naik di laman media sosial Astro Show pada 7 September 2023 ketika sidang media di TGV Pavilion Bukit Jali. Music. Lagu tema bagi filem ini berjudul Siapa Kami, nyanyian David Kuhn, Andrew Liu, Ronald Mock, menampilkan Warih dengan lagu ditulis oleh Warih, David Kuhn, Roslan bin Zakaria serta diterbitkan oleh David Kuhn. Lagu ini dikeluarkan di Spotify pada 24 Oktober 2023, dua hari sebelum tayangan rasmi filem ini. Ayat ikonik No Retreat, No Surrender, tiada undur, tiada menyerah, kalah Eden tak pernah menang. Maksudnya aku atau saya tak pernah menang. Gemencih Bond, pengarah Jason Chong, Eric Ong, penulis Skycore, Jason Chong, cerita oleh Jason Chong, Khairul Ikhwan, dihasilkan oleh Sanjita Krishnasamy, Anwar Latif, Sweta Anandi, Harry On, eksekutif, Raja Justina, Raja Ashan, eksekutif, Dato' Siva Anandan, eksekutif, dibintangi Pekin Ibrahim, Ahmad Tamimi Sarika, Zaidi Umar, Farah Ahmad, Azman Hassan, Ida Moin, Along Ezwandi, Dibo Hamdan, Dennis Kumar, Farah Fazana. Dikisahkan oleh Syafiq Sharif, sinematografi Shaufiz Wahid, disunting oleh Lee Yoke Ki, syarikat penerbitan Astro Show, So Pro Picture, GV Corporate Adversary. Sekian saja sinopsis filem Gemenceh Ball. Gemenceh Ball filem. Sinopsis: Syafiq, Amin, Fauzi, Rashid, Azad dan Syukri ialah 6 budak lelaki berusia 10 tahun yang tinggal di Bukit Rokan, Gemenceh, digelar 6 Jahanam kerana sentiasa menimbulkan masalah. Sama seperti kebanyakan orang sebelum mereka, budak-budak itu tidak punya apa-apa untuk dicita-citakan dan masa depan nampaknya tidak begitu menjanjikan sehingga mereka bertemu dengan Cikgu Azman. Ditugaskan oleh pengetua untuk mengeluarkan budak-budak itu dari jalanan, Cikgu Azman memulakan program latihan kriket walaupun dia tidak mempunyai pengetahuan tentang sukan itu. Setiap hari lepas sekolah, dia menjadikan misi peribadinya untuk menjejaki setiap budak lelaki itu, tidak kira bagi mereka, cuba memperdayakannya. Ketika Azman menjalin hubungan dengan budak-budak itu, dia mengenali bakat terpendam dalam diri lelaki masing-masing dengan kekuatannya sendiri. Tidak lama kemudian, Azman memulakan perjalanan yang mustahil untuk menyediakan budak itu untuk pertandingan. Tiada siapa yang percaya budak-budak kampung ini boleh menjadi atlet sebenar. Malah, budak-budak itu sendiri mengatasi satu demi satu halangan Azman dan anak-anak lelaki itu. Sejauh mana mereka boleh pergi? Gemenceh Ball dahulu dikenali sebagai Adiwira 2
dia akan mencebol ialah sebuah filem biografi sukan drama Malaysia 2023 arahan Eri On dan Jason Chong terbitan bersama So Picture TV Corporate Adversary dan Astro Show. Filem ini diilhamkan oleh Khairul Ikhwan yang berasal dari Kemenceh merupakan kesinambungan dari filem Adiwiraku 2017 arahan Eri On. Ia dibintangi oleh Pekin Ibrahim, Dato' Ahmad Tamimi Serika, Zaidi Omar, Farah Ahmad, Azman Hasham, Hassan, Ida Moim, Along Izwendi dan ramai lagi. Ia dijangka telah ditayang pada 26 Oktober 2023 dan sekarang telah ditayangkan. Para pelakon utama Pekin Ibrahim sebagai Cikgu Azman, Cikgu Disiplin Sekolah Kebasam Bukit Rokan Utara, Ahmad Tamimi Serga sebagai Guru Besar Sekolah Kebasam Bukit Rokan Utara, Zaidi Omar, Farah Ahmad sebagai Ibu Syafiq, Azman Hassan, Ida Moim, Along Izzendi, D-Boy Hamdan sebagai Ayah kepada Fauzi, Dennis Kumar sebagai Jurulatih SKDP, Farah Fazana sebagai dirinya sendiri, pelakon kanak-kanak Akhir Yaya sebagai Syafiq berdasarkan watak Syafiq Syarif, Syed Ahmad sebagai Rashid, Ayik Haris sebagai Fauzi, Kimi Norai sebagai Amin, Izzuddin sebagai Syukri, Amir Kuzik sebagai Azab. Penggambaran pada tahun 2019, penggambaran utama bermula pada 2019 di Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur, di mana Pekin Ibrahim telah memaknai satu gambar di Twitter, kini dikenali sebagai X, beliau di mana praproduksi dijalankan ketika itu. Pengeluaran pada asalnya filem ini dijadualkan ditayang pada tahun 2020 menurut So Picture, tetapi ditunda akibat pandemik COVID-19 yang melanda satu dunia termasuk Malaysia. Menyebabkan filem ini bersama-sama Abang Fadil 3, Polis Evo 3, Mahkamah Tok ditunda juga terbedam Astro Show. Menurut jadual asal Astro Show, filem ini sepatutnya ditayang pada November, iaitu selepas Rahsia. Ia juga sepatutnya tayang pada Oktober tetapi diawalkan kepada Ogos, dan sebelum filem The Expert ditayangkan pada Disember 2023. Walau bagaimanapun, filem ini diawalkan itu pada 26 Oktober, iaitu tarikh yang sama dengan filem antarabangsa Five Nights at Freddy's dan Saw X. Pemasaran Astro Show membuat naik teaser filem pada 22 Ogos 2023 dengan mendedahkan tarikh tayang filem itu pada 20 Oktober 2023. Trailer dan poster filem dimuat naik di laman media sosial Astro Show pada 7 September 2023 ketika sidang media di TGV Pavilion Bukit Jali. Music. Lagu tema bagi filem ini berjudul Siapa Kami, nyanyian David Kun, Andrew Liu, Ronald Mark, menampilkan Warih dengan lagu ditulis oleh Warih, David Kun, Roslan bin Zakaria serta diterbitkan oleh David Kun. Lagu ini dikeluarkan di Spotify pada 24 Oktober 2023, dua hari sebelum tayangan rasmi filem ini. Ayat ikonik No Retreat, No Surrender, tiada undur, tiada menyerah, kalah Eden tak pernah menang, maksudnya aku atau saya tak pernah menang. Gemenceh Bo, pengarah Jason Chong,
Eric On, penulis Sky Call, Jason Chong, cerita oleh Jason Chong, Khairul Ikhwan, dihasilkan oleh Sanjita Krishnasamy, Anwar Latif, Sweta Nandi, Eric On, eksekutif, Raja Justina, Raja Asyan, eksekutif, Dato' Dr. Siva Anandan, eksekutif, dibintangi Pekin Ibrahim, Ahmad Tamimi Sarika, Zaidi Umar, Farah Ahmad, Azman Hasan, Ida Moin, Along Ezwandi, Deepa Hamdan, Dennis Kumar, Farah Fazana. Dikisahkan oleh Syafiq Sharif, sinematografi Shaufiz Wahid, disunting oleh Lee Yoo Ki, syarikat penerbitan Astro Show, So Pro Picture, GV Corporate Adversary. Sekian saja sinopsis filem Gemenceh Ball. Gemenceh Ball Film. Sinopsis: Syafiq, Amin, Fauzi, Rashid, Azad dan Syukri ialah 6 budak lelaki berusia 10 tahun yang tinggal di Bukit Rokan, Gemenceh, digelar 6 Jahanam kerana sentiasa menimbulkan masalah. Sama seperti kebanyakan orang sebelum mereka, budak-budak itu tidak punya apa-apa untuk dicita-citakan dan masa depan nampaknya tidak begitu menjanjikan sehingga mereka bertemu dengan Cikgu Azman. Ditugaskan oleh pengetua untuk mengeluarkan budak-budak itu dari jalanan, Cikgu Azman memulakan program latihan kriket walaupun dia tidak mempunyai pengetahuan tentang sukan itu. Setiap hari lepas sekolah, dia menjadikan misi peribadinya untuk menjejaki setiap budak lelaki itu, tidak kira bagi mereka, cuba memperdayakannya. Ketika Azman menjalin hubungan dengan budak-budak itu, dia mengenali bakat terpendam dalam diri lelaki masing-masing dengan kekuatannya sendiri. Tidak lama kemudian, Azman memulakan perjalanan yang mustahil untuk menyediakan budak itu untuk pertandingan. Tiada siapa yang percaya budak-budak kampung ini boleh menjadi atlet sebenar. Malah, budak-budak itu sendiri mengatasi satu demi satu halangan Azman dan anak-anak lelaki itu. Sejauh mana mereka boleh pergi? Gemenceh Ball dahulu dikenali sebagai Adi Wira 2. The Gemenceh Ball ialah sebuah filem biografi sukan drama Malaysia 2023, arahan Eric On dan Jason Chong, terbitan bersama So Picture, GV Corporate Adversary dan Astro Show. Filem ini diilhamkan oleh Khairul Ikhwan yang berasal dari Gemenceh, merupakan kesinambungan dari filem Adiviraku 2017, arahan Eric On. Ia dibintangi oleh Pekin Ibrahim, Dato' Ahmad Tamimi Serika, Zaidi Omar, Farah Ahmad, Azman Hasan, Ida Moim, Along Izwendi dan ramai lagi. Ia dijangka telah ditayang pada 26 Oktober 2023 dan sekarang telah ditayangkan. Para pelakon utama: Pekin Ibrahim sebagai Cikgu Azman, Cikgu Disiplin Sekolah Kebasaan Bukit Rokan Utara; Ahmad Tamimi Serga sebagai Guru Besar Sekolah Kebasaan Bukit Rokan Utara; Zaidi Omar, Farah Ahmad sebagai Ibu Syafiq; Azman Hasan, Ida Moim, Along Izzendi, D-Boy Hamdan sebagai ayah kepada Fauzi; Dennis Kumar sebagai jurulatih SKDP; Farah Fazana sebagai dirinya sendiri; pelakon kanak-kanak Akhir Yaya sebagai Syafiq berdasarkan watak Syafiq Sharif; Syed Ahmad sebagai Rashid;
Ayi Haris sebagai Fauzi, Kimi Noroi sebagai Amin, Izzuddin sebagai Syukri, Ame Kuzi sebagai Azam. Penggambaran pada tahun 2019, penggambaran utama bermula pada 2019 di Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur, di mana Pekin Ibrahim telah memaknai satu gambar di Twitter, kini dikenali sebagai X, beliau di mana praproduksi dijalankan ketika itu. Pengeluaran pada asalnya filem ini dijadualkan ditayang pada tahun 2020 menurut Soul Picture, tetapi ditunda akibat pandemik COVID-19 yang melanda satu dunia termasuk Malaysia, menyebabkan filem ini bersama-sama Abang Fadil 3, Polis Evo 3, Mekan Matuk ditunda juga terbentang Astro Show. Menurut jadual asal Astro Show, filem ini sepatutnya ditayang pada November, iaitu selepas Rahsia. Ia juga sepatutnya tayang pada Oktober tetapi diawalkan kepada Ogos, dan sebelum filem The Expert ditayangkan pada Disember 2023. Walau pengenalan filem ini diawalkan itu pada 26 Oktober, iaitu tarikh yang sama dengan filem antarabangsa Five Nights at Freddy's dan Saw X. Pemasaran Astro Show membuat naik teaser filem pada 22 Ogos 2023 dengan mendedahkan tarikh tayangan filem itu pada 20 Oktober 2023. Trailer dan poster filem dimuat naik di laman media sosial Astro Show pada 7 September 2023 ketika sidang media di TGV Pavilion Bukit Jali. Music. Lagu tema bagi filem ini berjudul Siapa Kami, nyanyian David Kuhn, Andrew Liu, Ronald Mock, menampilkan Warih dengan lagu ditulis oleh Warih, David Kuhn, Roslan bin Zakaria, serta diterbitkan oleh David Kuhn. Lagu ini dikeluarkan di Spotify pada 24 Oktober 2023, dua hari sebelum tayangan rasmi filem ini. Ayat ikonik No Retreat, No Surrender, tiada undur, tiada menyerah, kalah Eden tak pernah menang. Maksudnya aku atau saya tak pernah menang. Gemenceh Ball, pengarah Jason Chong, Eric On, penulis Sky Call, Jason Chong, cerita oleh Jason Chong, Khairul Ikhwan, dihasilkan oleh Sanjita Krishnasamy, Anwar Latif, Sweet Anandi, Harry On, eksekutif, Raja Justina, Raja Ashan, eksekutif, Dato' Siva Anandan, eksekutif, dibintangi Pekin Ibrahim, Ahmad Tamimi Sarika, Zaidi Umar, Farah Ahmad, Azman Hassan, Ida Moin, Along Ezwandi, Dibo Hamdan, Dennis Kumar, Farah Fazana. Dikisahkan oleh Syafiq Sharif, sinematografi Shaufiz Wahid, disunting oleh Lee Yoki, syarikat penerbitan Astro Show, Soul Pro Picture, GV Corporate Adversary. Sekian saja sinopsis filem Gemenceh Ball. Gemenceh Ball filem. Sinopsis: Syafiq, Amin, Fauzi, Rashid, Azad dan Syukri ialah 6 budak lelaki berusia 10 tahun yang tinggal di Bukit Rokan, Gemenceh, digelar 6 Jahanam kerana sentiasa menimbulkan masalah. Sama seperti kebanyakan orang sebelum mereka, budak-budak itu tidak punya apa-apa untuk dicita-citakan dan masa depan nampaknya tidak begitu menjanjikan sehingga mereka bertemu dengan Cikgu Azman. Ditugaskan oleh pengetua untuk mengeluarkan budak-budak itu dari jalanan, Cikgu Azman memulakan program latihan kriket
Walaupun dia tidak mempunyai pengetahuan tentang sukan itu, setiap hari lepas sekolah, dia menjadikan misi peribadinya untuk menjejaki setiap budak lelaki itu. Tidak kira bagi mereka cuba memperdayakannya. Ketika Azman menjalin hubungan dengan budak-budak itu, dia mengenali bakat terpendam dalam diri lelaki masing-masing dengan kekuatannya sendiri. Tidak lama kemudian, Azman memulakan perjalanan yang mustahil untuk menyediakan budak itu untuk pertandingan. Tiada siapa yang percaya budak-budak kampung ini boleh menjadi atlet sebenar. Malah, budak-budak itu sendiri mengatasi satu demi satu halangan Azman dan anak-anak lelaki itu. Sejauh mana mereka boleh pergi? Kemeceh Paul dahulu dikenali sebagai Adi Wira II. The Kemeceh Paul ialah sebuah filem biografi sukan drama Malaysia 2023. Arahan Eri On dan Jason Chong, terbitan bersama Soul Picture, GV Corporate Adversary dan Astro Show. Filem ini diilhamkan oleh Khairul Ikhwan yang berasal dari Kemenceh, merupakan kesinambungan dari filem Adiwiraku 2017, Arham Eri On. Ia dibintangi oleh Pekin Ibrahim, Dato' Ahmad Tamimi Serika, Zaidi Omar, Farah Ahmad, Azman Hasham Hassan, Ida Moim, Along Izwendi dan ramai lagi. Ia dijangka telah ditayang pada 26 Oktober 2023 dan sekarang telah ditayangkan. Para pelakon utama: Pekin Ibrahim sebagai Cikgu Azman, Cikgu Disiplin Sekolah Kebasam Bukit Rokan Utara; Ahmad Tamimi Serka sebagai Guru Besar Sekolah Kebasam Bukit Rokan Utara; Zaidi Omar, Farah Ahmad sebagai Ibu Syafiq, Azman Hassan, Ida Moim, Alom Izzendi, D-Boy Hamdan sebagai Ayah kepada Fauzi, Dennis Kumar sebagai Jurulatih SKDP, Farah Fazana sebagai dirinya sendiri, pelakon kanak-kanak Akhir Yaya sebagai Syafiq berdasarkan watak Syafiq Syarif, Syed Ahmad sebagai Rashid, Ayik Haris sebagai Fauzi, Kimi Norai sebagai Amin, Izzuddin sebagai Syukri, Amir Kuzik sebagai Azab. Penggambaran pada tahun 2019, penggambaran utama bermula pada 2019 di Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur, di mana Pekin Ibrahim telah memaknai satu gambar di Twitter, kini dikenali sebagai X, beliau, di mana para produksi dijalankan ketika itu. Pengeluaran pada asalnya filem ini dijadualkan ditayang pada tahun 2020 menurut Soul Picture, tetapi ditunda akibat pandemik COVID-19 yang melanda satu dunia termasuk Malaysia. Menyebabkan filem ini bersama-sama Abalong Fadil 3, Polis Evo 3, Mahkamah Tu ditunda juga terbentang Astro Show. Menurut jadual asal Astro Show, filem ini sepatutnya ditayang pada November, iaitu selepas Rusia. Ia juga sepatutnya tayang pada Oktober tetapi diawalkan kepada Ogos, dan sebelum filem The Expert ditayangkan pada Disember 2023. Walau bagaimanapun, filem ini diawalkan itu pada 26 Oktober, iaitu tarikh yang sama dengan filem antarabangsa Five Nights at Freddy dan Saw X. Pemasaran: Astro Show membuat naik teaser filem pada 22 Ogos 2023 dengan menedahkan tarikh tayang filem itu pada
20 Oktober 2023, trailer dan poster filem dimuat naik di laman media sosial Astro Show pada 7 September 2023 ketika sidang media di TGV Pavilion Bukit Jalil. Music. Lagu tema bagi filem ini berjudul Siapa Kami, nyanyian David Kuhn, Andrew Liu, Ronald Mock menampilkan Warih dengan lagu ditulis oleh Warih, David Kuhn, Roslan bin Zakaria serta diterbitkan oleh David Kuhn. Lagu ini dikeluarkan di Spotify pada 24 Oktober 2023, dua hari sebelum tayangan rasmi filem ini. Ayat ikonik, no retreat, no surrender, tiada undur, tiada menyerah, kalah, Eden tak pernah menang, maksudnya aku atau saya tak pernah menang. Gemencih Bond, pengarah Jason Chong, Eric On, penulis Sky Call, Jason Chong, cerita oleh Jason Chong, Khairul Ikhwan, dihasilkan oleh Sanjita Krishnasamy, Anwar Latif, Sweta Anandi, Harry On, eksekutif, Raja Justina, Raja Ashan, eksekutif, Dato' Dr. Siva Anandan, eksekutif, dibintangi Pekin Ibrahim, Ahmad Tamimi Sarika, Zaidi Umar, Farah Ahmad, Azman Hassan, Ida Moin, Along Ezwandi, Deepa Hamdan, Dennis Kumar, Farah Fazana. Dikisahkan oleh Syafiq Sharif, sinematografi Saufi Wahid, disunting oleh Lee Yoo Ki, syarikat penerbitan Astro Show, Supro Picture, GV Corporate Adversary. Sekian saja sinopsis filem Gemenceh Ball. Gemenceh Ball Film. Sinopsis: Syafiq, Amin, Fauzi, Rashid, Azad dan Syukri ialah 6 budak lelaki berusia 10 tahun yang tinggal di Bukit Rokan, Gemenceh, digelar 6 Jahanam kerana sentiasa menimbulkan masalah. Sama seperti kebanyakan orang sebelum mereka, budak-budak itu tidak punya apa-apa untuk dicita-citakan dan masa depan nampaknya tidak begitu menjanjikan sehingga mereka bertemu dengan Cikgu Azman. Ditugaskan oleh pengetua untuk mengeluarkan budak-budak itu dari jalanan, Cikgu Azman memulakan program latihan kriket walaupun dia tidak mempunyai pengetahuan tentang sukan itu. Setiap hari lepas sekolah, dia menjadikan misi peribadinya untuk menjejaki setiap budak lelaki itu, tidak kira bagi mereka cuba memperdayakannya. Ketika Azman menjalin hubungan dengan budak-budak itu, dia mengenali bakat terpendam dalam diri lelaki masing-masing dengan kekuatannya sendiri. Tidak lama kemudian, Azman memulakan perjalanan yang mustahil untuk menyediakan budak itu untuk pertandingan. Tiada siapa yang percaya budak-budak kampung ini boleh menjadi atlet sebenar. Malah, budak-budak itu sendiri mengatasi satu demi satu halangan Azman dan anak-anak lelaki itu. Sejauh mana mereka boleh pergi? Gemenceh Ball dahulu dikenali sebagai Adi Wira II. The Gemenceh Ball ialah sebuah filem biografi sukan drama Malaysia 2023, arahan Eric On dan Jason Chong, terbitan bersama So Picture, GV Corporate Adversary dan Astro Show. Filem ini diilhamkan oleh Khairul Ikhwan yang berasal dari Gemenceh, merupakan kesinambungan dari filem Adi Wiraku 2017, arahan Eric On. Ia dibintangi oleh Pekin Ibrahim, Dato' Ahmad Tamimi Serika, Zaidi Omar, Farah Ahmad, Azman Hasham,
Hassan, Ida Moim, Along Izwendi, dan ramai lagi. Ia dijangka telah ditayang pada 26 Oktober 2023 dan sekarang telah ditayangkan. Para pelakon utama, Pekin Ibrahim sebagai Cikgu Azman, Cikgu Disiplin Sekolah Kebasaan Bukit Rokan Utara, Ahmad Tamimi Serga sebagai Guru Besar Sekolah Kebasaan Bukit Rokan Utara, Zaidi Omar, Farah Ahmad sebagai Ibu Syafiq, Azman Hassan, Ida Moim, Along Izzendi, D. Boy Hamdan sebagai ayah kepada Fauzi, Dennis Kumar sebagai jurulatih SKDP, Farah Fazana sebagai dirinya sendiri, pelakon kanak-kanak Akhir Yaya sebagai Syafiq berdasarkan watak Syafiq Syarif, Syed Ahmad sebagai Rashid, Ayik Haris sebagai Fauzi, Kimi Norai sebagai Amin, Izzuddin sebagai Syukri, Amir Kuzik sebagai Azab. Penggambaran pada tahun 2019, penggambaran utama bermula pada 2019 di Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur, di mana Pekin Ibrahim telah memaknai satu gambar di Twitter, kini dikenali sebagai X, beliau di mana praproduksi dijalankan ketika itu. Pengeluaran pada asalnya filem ini dijadualkan ditayang pada tahun 2020 menurut Soul Picture, tetapi ditunda akibat pandemik COVID-19 yang melanda satu dunia termasuk Malaysia, menyebabkan filem ini bersama-sama Abang Fadil 3, Polis Evo 3, Mekan Matuk ditunda juga terbentang Astro Show. Menurut jadual asal Astro Show, filem ini sepatutnya ditayang pada November, iaitu selepas Rahsia. Ia juga sepatutnya tayang pada Oktober tetapi diawalkan kepada Ogos, dan sebelum filem The Expert ditayangkan pada Disember 2023. Walau bagaimanapun, filem ini diawalkan itu pada 26 Oktober, iaitu tarikh yang sama dengan filem antarabangsa Five Nights at Freddy's dan Saw X. Pemasaran, Astro Show membuat naik teaser filem pada 22 Ogos 2023 dengan mendedahkan tarikh tayang filem itu pada 26 Oktober 2023. Trailer dan poster filem dimuat naik di laman media sosial Astro Show pada 7 September 2023 ketika sidang media di TGV Pavilion Bukit Jali. Music. Lagu tema bagi filem ini berjudul Siapa Kami, nyanyian David Kuhn, Andrew Liu, Ronald Mock, menampilkan Warih dengan lagu ditulis oleh Warih, David Kuhn, Roslan bin Zakaria serta diterbitkan oleh David Kuhn. Lagu ini dikeluarkan di Spotify pada 24 Oktober 2023, dua hari sebelum tayangan rasmi filem ini. Ayat ikonik, no retreat, no surrender, tiada undur, tiada menyerah, kalah, Eden tak pernah menang, maksudnya aku atau saya tak pernah menang. Gemencih Ball, pengarah Jason Chong, Eric Ong, penulis Sky Call, Jason Chong, cerita oleh Jason Chong, Khairul Ikhwan, dihasilkan oleh Sanjita Krishnasamy, Anwar Latif, Sweet Anandi, Harry On, Eksekutif, Raja Justina, Raja Asyan, Eksekutif, Dato' Siva Anandan, Eksekutif, dibintangi Pekin Ibrahim, Ahmad Tamimi Sreka, Zaidi Omar, Farah Ahmad, Azman Hassan, Ida Moin, Along Ezwandi, Deepa Hamdan, Dennis Kumar, Farah Fazana.
Dikisahkan oleh Syafiq Sharif, sinematografi Shaufiz Wahid, disunting oleh Lee Yuk Ki, syarikat penerbitan Astro Show Soul Pro Picture GV Corporate Adversary. Sekian saja sinopsis filem Gemenceh Bo. Sekian.